Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Selamat pagi kepada seluruh rakyat Malaysia yang dikasihi, seluruh rakyat Malaysia yang dihormati. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Inilah tagline untuk channel ini. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kemarin satu hari berita hangat mengejutkan ialah tentang comeback luar biasa yang diumumkan oleh Rafizi Ramli. Rafizi Ramli adalah satu tokoh ternama di dalam kancah politik Malaysia. Tokoh orang ini yang dibenci oleh Datuk Seri Najib Tun Razak pastinya. Apa tak dibencinya? Mungkin kalau Rafizi Ramli tak ada dekat Malaysia mungkin segala penyelewengan, segala uh, segala salah laku Datuk Seri Najib Tun Razak tak akan terkeluar. Mungkin kerana kalau bukan pendedahan daripada Rafizi Ramli, Najib Razak masih selamat berbuat kegiatan yang dia lakukan sehingga sekarang. Tuan-tuan dan perempuan, Rafizi Ramli pernah didakwa kerana memiliki tanpa kebenaran satu halaman, hanya satu halaman sahaja, muka surat 98. Muka surat nombor 98 mengenai laporan pengauditan 1MDB yang merupakan kesalahan di bawah akta rasmi 1972. Daripada pendedahan itu, tuan-tuan dan puan-puan, natijahnya ialah bekas Perdana Menteri Malaysia. Bosku, malu apa bosku, Datuk Seri Najib Tun Razak telah didapati bersalah atas tujuh pertuduhan yang berkaitan dengan dana daripada SRC International Sendirian Berhad. Itulah saya kata. Mungkin ada di hati Datuk Seri Najib Tun Razak, kalau tak ada Rafizi Ramli, Mungkin aku tak akan masuk penjara. Apa pendapat kamu? Apapun, saya salut dengan Rafizi Ramli yang berani untuk menegakkan keadilan, menegakkan kebenaran, mengeluarkan kebenaran walaupun akhirnya beliau sendiri ditimpa masalah apabila didakwa kerana memiliki. Uh, memiliki rahsia rasmi kerajaan dan dikenakan di dalam akta rahsia rasmi 1972. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Rafizi Ramli membuat comeback dan disahkan akan bertanding sebagai timbalan presiden AMNO. Soalan saya yang men menurut saya di dalam laporan itu yang sungguh menarik perhatian saya ialah apabila beliau mengatakan ada ura-ura, beliau mengulas tentang ura-ura bahawa ada kema besar. Atas nama kema besar, beliau turut mendedahkan ura-ura terdapat perbincangan. Ura-ura terdapat perbincangan antara Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional atas semangat kema besar. Tuan-tuan dan puan-puan, kata Rafizi Ramli dalam kenyataan tersebut, beliau berkata satu-satunya strategi yang diulang-ulang ialah perkataan pendekatan kema besar untuk menyatukan semua parti yang bersaing yang menjadi pesaing kepada AMNO atau Barisan Nasional BN. Terbaru katanya, saya dimaklumkan bahawa Majlis Presiden Pakatan Harapan telah bersetuju mengambil pendekatan untuk berbincang dengan perikatan nasional mengenai kemungkinan bekerjasama dalam pilihan raya umum ke-15 PRU15. Perikatan nasional digabungi oleh gerakan PAS dan pastinya Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ini yang saya suka untuk ulas tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati. Dulu ketika Datuk Seri Najib Tun Razak bersama dengan barisan nasional akhirnya tenggelam tumbang dan tenggelam di lautan. Lautan akhirnya kena bawa pergi mahkamah, turun naik mahkamah. Ketika itu hanya ada DAP Amanah, PPBM dan juga PKR. Hanya ada empat saja dan menyebabkan seluruh Malaysia mengalami men, uh, mengalami transformasi terjadi transformasi politik yang belum pernah terlihat di dalam mana-mana sejarah negara Malaysia. Barisan nasional yang sudah lama tua bertapak di Malaysia akhirnya tumbang juga. Itu hanya ada empat parti yang bergabung belum ada parti dominan Melayu Islam di dalam uh, pakatan harapan pada ketika itu hanya ada DAP PKR Amanah dan PPBM boleh menang menang dengan bergaya di Malaysia tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekarang kalau mengikut kepada apa yang dikatakan oleh Rafizi Ramli sebentar tadi perikatan nasional termasuklah dua lagi tambahan gabungan di dalam pakatan harapan sekiranya ia benar berlaku iaitu PAS iaitu parti dominan khas untuk Melayu Islam dan satu lagi parti gerakan parti berbilang kaum di Malaysia kalau ada empat parti boleh gegarkan seluruh Malaysia, apalagi terjadi sekiranya enam parti bergabung di seluruh Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati, pasti dengan penggabungan enam parti ini, kalau betul di dalam pandu ada di dalam panji kema besar, di dalam panji kema besar, saya yakin transformasi politik baru sekali lagi bakal tercipta di Malaysia. Walaupun begitu tuan-tuan dan puan-puan, kita belum mendapat pengesahan tentang perkara ini. Kerana perkara ini baru ura-ura menurut Rafizi Ramli. Tetapi harapan untuk perkara ini boleh berlaku amat besar. Mengapa tidak kerana dengan kepimpinan baru dari Pekatan Harapan iaitu Rafizi Ramli dimasukkan semula kalau dia menang menjadi timbalan Presiden PKR. Saya fikir PKR akan dapat transformasi baru, perubahan baru di dalam kepimpinan dan cara mereka mendekati hati rakyat. Rafizi memang seorang yang bijak, dan melalui kenyataannya juga sidang akhbar dan sidang media itu beliau juga menyentuh sebab-sebab mengapa PKR dan Pakatan Harapan sukar untuk menang dan saya fikir alasan yang diberikan oleh Rafizi Ramli itu memang ada benarnya tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian banyak lagi persoalan yang boleh kita timbulkan dengan comeback daripada Rafizi Ramli. Kita akan rungkai satu persatu. Kerana itu tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, pastikan kamu komen banyak-banyak video ini, share kepada kawan-kawan dan beritahu supaya subscribe, tekan butang notifikasi kerana ada banyak lagi yang kita buat ulasan secara serius, secara spontan, secara lucu dan sebagainya. Apapun, inilah channel saya. Nak cari channel yang serius? Mungkin bukan di channel saya. Apapun, channel ini hanya kebenaran yang kita tunjulkan. Tidak ada cerita uh, uh, yang belum pasti. Tidak ada fitnah. Tidak ada apa-apa yang tidak betul. Semua yang sudah dikeluarkan di mahkamah, sudah disebut di mahkamah, barulah channel ini akan keluarkan. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema-gema-gema-gema di channel ini. Kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye-bye.